Tiada istilah tsunami pengundi berlaku seperti didakwa sesetengah pihak yang mahu memenangi dan merampas kerusi Parlimen dan Dewan Undangan Negeri di Johor pada pilihan raya umum PRU14. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata rakyat Johor begitu matang dalam menilai kebenaran dan tahu parti mana yang telah banyak berjasa selama ini di negeri Johor. Rakyat Johor tidak akan terikut-ikut dengan sentimen yang dibawa oleh pihak tertentu dalam usaha menawan dan memancing undi. Saya akan turun ke bahagian-bahagian di Johor ni nak tengok sendiri yang digembar-gemburkan oleh pihak sana. Kononnya nak tawan Johor, ada tsunami ini dan itu. Tetapi rata-rata saya tengok, alhamdulillah saya dah turun ke Muar, saya turun ke Pagoh hari ini di Segamat, lepas ni ke Labis, kemudian di Batu Pahat. Saya tengok orang Johor ni matang. Orang Johor ni tak terikut-ikut dengan sentimen yang bermusim. Dan saya harap bahawa pegangan itu akan berterusan. Datuk Seri Hishamuddin berkata demikian selepas majlis perjumpaan rakyat bersama pemimpin di Batu Anam Segamat Johor yang turut dihadiri calon Parlimen Segamat Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, calon Dun Buloh Kasap Datuk Zahari Sarip dan calon Dun Jementah Ciam Yok Meng. Beliau dalam siri penjelajahan bagi meninjau jentera parti BN dan membantu parti menjalankan kempen sekitar negeri Johor.